Dan inilah yang berlaku. Dan perlawanan terakhir untuk sesi hari pertama peringkat kumpulan ini akan melibatkan KPTM Bullets RC menentang tuan rumah MMU Hornbill semakan jersey berwarna biru. Menang layak ke quarterfinal Cup Plate. Tewas terpaksa bermain di kategori Bowl dan Shield. Jadi kedua-duanya hadir dalam perlawanan ini dengan semangat yang berkobar-kobar. Dilihat Hornbill lebih garang dalam bentuk sizing ya. Solid daripada atas sampai ke bawah. Play on saja, tidak mahu mengambil advantage. Sebagian tengah, offload yang bijak. Pendek lagi sebelah kanan, tidak mahu melepaskan bola. Mencari satu rak di bahagian tengah. Untuk Hornbill, lebarkan ke sebelah kiri kembali. Untuk satu lagi face bahagian forward, menggunakan saiz tubuh mereka lebih besar dalam perlawanan ini. Kick ball ke sebelah kiri, bijak switching yang lakukan. Untuk extra di sebelah kiri, larian di bahagian hujung. Lepas main ini daripada defending pertama, bahagian defending kedua. Miss tackle. Apakah call yang diberikan oleh referee? Dibenarkan. Untuk try yang pertama kepada Hornbill. Sebelah kiri. Banjir pun sudah mula keluar ke bahagian luar konti untuk mendapatkan mood dalam perlawanan ini. Memandangkan ini perlawanan terakhir dan melibatkan pasukan tuan rumah. Try pertama yang begitu cantik di create daripada tengah padang. Bagaimana dua pemain Hornbill di bahagian forward. Crucial game untuk tuan rumah. Kick off baik. Tidak melepasi garisan 10 saya kira. Untuk kembali referee memberikan free kick kepada MMU ataupun kepada KPTM. Ke sebelah kiri. Free kick di tengah padang. Untuk Bullets mengatur serangan. Ke sebelah kanan mencari forward. Di manakah endapnya tackle yang melekat? Tidak. Dapat lagi beliau membajakkan kaki beliau dalam permainan. Pendek ke sebelah blind. Agak deep. Harus mengambil bola on the run. Kali ini lagi bagian forward. Lagi hentakan. Lagi dihentikan oleh pemain MU. Dan dibenarkan oleh referee. Harus roll away. Kerana sudah pun ada first tackle. Quick tap. Bullet ke sebelah kiri. Pendek. Berjaya dihentikan oleh superstar mereka berjaya nombor 10. Tenangan ke belakang, option yang baik. Untuk kick and chase. Settle down, buat terjatuh pula tersungkur. Di bahagian hujung, sedikit knock-on dikesan oleh pengadil. Untuk memberikan advantage kepada KPTM Bullets. Scrum down di sebelah kiri padang. Agak ramai penonton-penonton sebenarnya yang berada bersama-sama dengan kita. Pada hari ini di stand grandstand yang Abang Jack sudah keluar ni. Abang Jack sebenarnya tengah keluar daripada konti untuk melihatkan mood pasukan-pasukan yang bermain. Ada perlawanan terakhir ini. Ramai juga student MMU yang turun dan memberikan support pada pasukan kegemaran mereka. Sementara banyak lagi pasukan yang masih belum pulang, mereka mahu menonton perlawanan ini kerana cuaca sangat baik tuan-tuan hari ini. Di padang utama Multimedia University cawangan Melaka ini. Baik scrum ke sebelah kanan. Pendek di bahagian tengah. Harus lebih memberi lonjakan. Dipegang pula dan dijatuhkan. Cuba dicuri, tidak. Forward ke sebelah kiri. Menangkan pemain-pemain KPTM Bullets lebih kuat di sebelah forward. Mereka sebenarnya harus bermain forward. Dan penalti diberikan kepada MMU. Yang dilihat kepenatan sebenarnya baru awal lagi separuh masa pertama ini. Tendangan di kawasan open tidak menemui. Sudah beberapa kali beliau melakukan kesalahan seperti ini. Ditendang semula.
Dan serangan di sebelah kiri diperlukan. Lobang sebelah kiri. Baik, decision dilakukan. Ekstra. Ekstra. Lagi di sebelah kiri. Lari yang pantang bersorangan. Lakukan takar dan offload yang bijak. Mencari nombor 7 kepada nombor 20. Hand off yang baik. Lepas sebagai ujung. All the way, kata penonton-penonton. Rak yang baik lagi di sebelah kanan. Ekstra lagi di bahagian tengah. Masuk kembali ke dalam. Kembali kepada blindside. Lepas masuk ke dalam 22. Untuk terjunan di sebelah kanan. Hanya ekstra di sebelah kanan untuk MMU Hornby. Dan itulah yang mereka lakukan. Larian tenang dari pemain Manchester 23. Untuk memberikan try yang kedua. Untuk MMU Hornby. Mulaan yang baik untuk MMU. A dream start, kata orang, untuk mereka dalam perjalanan menempah tiket ke peringkat quarter finals cup and plate. Main forward MMU ditagih untuk lebih fit dan lebih laju dalam serangan-serangan. Basic rugby yang baik tunjukkan oleh pemain Hornbills. Jarang-jarang ada bola nokon. Tapi beberapa crucial decision yang dibuat oleh pemain number 10 mereka. Sudah 2-3 kali saya lihat beliau menendang bola tidak keluar dalam perlawanan ini, agak merisaukan. Selain daripada itu, dengan menggunakan pemain-pemain bertubuh lebih besar berbanding dengan, saya kira setting pack ni lah yang paling besar sekali untuk mereka. I mean, yang paling besar untuk kejuanan ini memberikan advantage dalam permainan tennis side. Tendangan baik ke belakang. Terus dikejar. Terlepas beramai-ramai. Untuk memberikan line out kepada KBTM Bullets. Tendangkan oleh pengadil perlawanan. Siren telah bunyikan. Last play, last move untuk separuh masa yang pertama ini. Dicuri. Knock on. Sayang sekali terkena pula tangan sebelah dalamnya. Sudah pun berjaya mencuri bola. Untuk scrum dengan siren telah dibunyikan. Mungkin referee tak dengar. Harusnya sudah seharusnya menamatkan saja perlawanan ini atas gerakan scrum. Untuk peluang satu lagi kepada MMU Hornbills. Baik. Cuba dikeluarkan. Advantage diberikan offside. Dia boleh sekarang switching masuk ke dalam. Larian yang pantas. Larian yang bijak. Setting ke sebelah kanan. Tidak ke sebelah kiri. Ke sebelah kanan kali ini. Miss pass terus kepada winger. Ke belakang winger pula. Terus diberi pressure. Dah dibenarkan oleh referee saya kira. Sudah pun kena tackle di ujung sana. Sepatutnya memberikan penalti kepada Bangi. Ataupun kepada Bullets. Kembali kepada serangan KPM. Terlepas bola. Knockback kata pengadil. Lagi ke sebelah kiri. Kali ini mencari ekstra. Switching yang baik. Di antara main forward. Hentakan pertama lepas. Terus mencari rakan. Tidak mahu terkeluar. Dan itulah yang beliau lakukan. Terus kebanyakan. Pendek cantik larian. Dan terus keluar untuk ekstra di sebelah kiri. Dan itulah. Tiga kali try. Di separuh masa pertama untuk MMU Hornbills memberikan keselesaan kepada mereka. Di separuh masa yang pertama ini mendapatkan sorakan yang begitu bergemuruh daripada penyokong-penyokong pasukan yang turun beramai-ramai dari padang utama Multimedia University Melaka ini.
masuk untuk menamatkan separuh masa pertama dengan kedudukan 19 berbalas kosong. Nyambung aksi di separuh masa yang kedua di antara kedua pasukan ini. Dengan 3 try sudah cukup memberikan kesesaan kepada pasukan tuan rumah yang mendapat sorakan gemuruh daripada penonton yang hadir membanjiri Stadium Padang Utama. Vantage terus kepada pasukan tuan rumah. Apakah sebenarnya nak ikutkan kekurangan yang ada pada MNU Hornbills ni? Mereka size wise pasukan terbesar. Mungkin sedikit-sedikit decision making yang mereka lakukan harus lebih smooth. Harus lebih garang. Badan-badan besar sebenarnya boleh melakukan banyak kerosakan kepada pasukan lawan. Gagal ditangkap. Untuk beri advantage pertama kepada KPTM Bullets. Ambil pikat yang baik lepas main ni. Lepas referee. Ai, sayang sekali. Apakah call referee sebentar tadi? Sudah pun betul beliau mungkin. Tendang ke belakang. Tidak berapa belakang. Terus saja kedekapan pemain MMU di bahagian tengah. One hand off, two hand off. Lepas main ini. Untuk membuka larian ada main jersey nombor 7. Untuk Multimedia University. Masih tersangkut di sana. Dan memberikan try yang keempat untuk membuka akaun mereka di separuh masa yang kedua ini. Apa antara scene-scene yang menarik sebenarnya di kejohanan ini ialah jumlah ramainya volunteers yang bekerja untuk kejohanan ini. Ramai yang memakai baju official yang bertanda di belakang, daripada referee hinggalah kepada groundsman. Ada 7-8 orang sebenarnya groundsman yang bertugas sejak awal pagi tadi. Sehinggalah sedar atau tidak sedar, kita sudah pun berada di perlawanan yang terakhir untuk hari pertama ini. Beberapa pasukan telah pun melayakkan diri ke peringkat quarter final cup and plate. Antaranya ialah UniKL, begitu juga dengan KPM Bangi, begitu juga dengan UniCell dan juga Sunway University, begitu juga dengan KPM Ravens daripada Johor, begitu juga dengan apa lagi satu pasukan yang telah pun layak ialah UTP Drillers. Dan kita kini mencari satu saja lagi pasukan, pasukan terakhir yang saya kira tuan rumah MMU Hornbills sudah pun selangkah untuk mara ke peringkat quarter final esok. Bijak sekali tangkapan dan MMG nombor 1 ini. Sungguh baik dan confidence. Pendek, lagi pendek offload. Yang besar pula mencari yang kecil. Sepatutnya terbalik sikit. Dan dikeluarkan sebelah backline. Lepas main ini. Side step, double side step. Dan terus membuka langkah di bagian hujung. Dapatkah dikejar oleh fullback? Tidak. Untuk try kelima perlawanan. Try kedua di separuh masa yang kedua. Sudah longlai langkah main KPM Bangi. Semakin ke maju ke hadapan pula. Dan semakin gagah langkah pemain MU untuk menghabiskan perlawanan ini.
Sedikit demi sedikit pasukan-pasukan sudah mula meninggalkan perkarangan padang utama untuk mereka membuat persiapan berehat, dinner dan juga persiapan borak-borak cakap-cakap dengan coach pasukan untuk perlawanan-perlawanan esok. Mungkin sudah ada kira-kira di antara kesemua pasukan-pasukan yang bertanding untuk apakah yang akan berlaku pada keesokan hari, kerana suku akhir akan berlangsung di perlawanan pertama. Jadi harap-harap semuanya cukup tidur, cukup strategi, cukup ilmu di dada untuk membawa ke perlawanan pertama esok pagi pukul 9 pagi. Jika anda mahu melihat jadual perlawanan, boleh terus ke Facebook MMU. Situ ada jadual perlawanan untuk esok di peringkat quarterfinals. KPTM Bullets mengatur serangan, lagi pressure yang baik. Ada sedikit lubang sebenarnya di antara beberapa barisan forward. Tiga orang pemain ini yang berjersi nombor 1, 23 dan juga 21 untuk mereka. Untuk MMU, tiga ialah Wan Muhammad Faris Aiman, satu ialah Muhammad Raimi bin Osman, dan juga 21 itu ialah Muhammad Daniel Ikram. Solid tubuh badannya, tapi saya lihat sedikit-sedikit saja perlahan. Mereka harus lebih sedar bahawa mereka ni besar ya amat. Ya Allah, besar betul dia orang tiga orang ni. Harus menggunakan advantage itu dengan sebaiknya. Apakah yang dipilih? Menendang untuk mencari line out. Ada seorang pemain yang menghadapi kecederaan untuk KPTM Bullets di tengah padang. Dapat rawatan daripada pasukan perubatan yang dibawa khas untuk kejohanan ini, yang berfungsi dengan begitu baik sekali mengendali pemain-pemain yang telah tercedera di sepanjang hari perlawanan. Anyway, tuan-tuan yang menonton, yang masih lagi menonton, yang setia menonton bersama dengan MMU Studio sejak pagi tadi, lancarkan terus ke ruangan Rugby Online dan bersama-sama Abang Jeb sejak pukul 9 pagi tadi. Ucapkan ribuan terima kasih kerana bersama-sama kami yang memberikan sokongan tidak berbelah bagi kepada kejohanan ini. Kejohanan yang mencari juara terhebat untuk kategori IPTS, Institusi Pengajian Tinggi Swasta, yang melibatkan 15 pasukan seluruh negara yang mengambil bahagian. Pendek saja line out di hujung, tidak dibenarkan, not straight pula. Antara beberapa pasukan yang menjadi pilihan di perlawanan-perlawanan kelayakan termasuklah UTP Drillers, begitu juga dengan Uni KL. Ada juga Sunway Rugby Club ataupun Sunway University, dan juga KPM Bandar Penawar ataupun Ravens. Dan empat pasukan lagi ialah seperti pasukan tuan rumah MMU Hornbills, juga ialah KYUEMRC daripada Kolej Yayasan UEM, dan juga KPTM Bangi RC. 8 pasukan yang melangkah ke peringkat main event esok awal pagi, suku akhir kategori Cup dan juga Plate Tanah. Diucapkan kepada 8 pasukan ini yang telah bermain bersungguh-sungguh. Tembungan di antara keduanya di peringkat kumpulan juga sungguh meletup dan menjadi perlawanan tumpuan kita bersama sejak daripada awal pagi tadi. Kualiti yang ditunjukkan oleh pasukan-pasukan tanding semakin lama semakin baik, semakin ramai ataupun semakin banyak
IPTS yang telah mengambil langkah lebih serius untuk menaikkan sukan rugby di college ataupun universiti mereka, menjadikannya satu kurikulum yang sihat dalam pembentukan. Semakin lama semakin tersusun, semakin lama semakin high level IPTS bermain rugby, dan mungkin akan memberi kesan ataupun menjadikan sesuatu yang positif di atas sukan universiti yang lebih besar seperti SUKIP pada tahun-tahun yang akan mendatang. Sementara dengan aksi-aksi di minit-minit terakhir di antara pertemuan kedua ini, dengan cuaca begitu memihak kepada kita, ramai orang yang memuji-muji fly half daripada MMU itu. Abang Jeb sendiri agak bangga dengan permainan yang beliau pertontonkan sepanjang kejohanan. Ada sikit-sikit lah mistake kiri kanan, perlu lebih accurate dalam tendangan. Selain daripada itu, semua baik-baik saja. Dengan siren telah bunyikan, dengan referee bakal menamatkan perlawanan, kemenangan kepada MMU Hornbills menamatkan jadual perlawanan hari pertama Johanan Rugby 10 Aside Mahasiswa MMU 2022 dari Padang Utama MMU, MMU Melaka. Bagi pihak Abang Jeb dan kru MMU Studio, mengucapkan terima kasih. Kita berjumpa lagi 9 AM esok. Assalamualaikum.